Objektif kedua bagi teras ini adalah menggalakkan keusahawanan dan meningkatkan keupayaan kendiri. Rakyat kita perlu digajak minda mereka daripada pencari kerja kepada penjana pekerjaan. Antaranya ialah dengan menceburi bidang keusahawanan. Setelah itu, kerajaan negeri memperuntukkan sejumlah RM60,000 untuk melaksanakan program business pitching and matching dengan izin bagi menyediakan peluang keusahawanan terutamanya kepada para belia yang berminat menceburi bidang keusahawanan.